Bapak pengantin merangkap mandu. Dah. Gabah-gabah. Ini dah mana yang? Aku letak minyak lah, minyak gamat tak jumpa minyak belacak. Kurangi tak semua. Sebut yang nama kat radio, masuk luka sikit. Minyak belacak bagi menantu. Minyak belacak. Bagi menantu. Satu, dua belah ringgit, siapa nak? Bagi menantu. Menantu buat apa ni? Kasi dah cuba. Dia pakai bayar aku shower gelnya. Eh, korang ni kadang nak buat kerja lah macam-macam minta. Kasi dah ambil lotion. Eh, kenapa macam ni dia ni? Dia mau balik. Tak tahu, aku pun buat tak tahu je. Tak pakai baju hitam. Ada seluar hitam? Abra hitam, buka lah baju. Hitam semua. Kau dah jadi Sakina? Okay, bye. Sabar. Ah, ni sikit. Haa, ni sikit je. Aku tak cukup. Haa. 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 Tadi nak tadi hujan je lah. Haa. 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 Dekat sekolah St. John, dekat tu bukit tu. Dekat benar tak lama tu. Kenalan, kenalan. Tengok cici potong tu macam tak gila. Betul ke saya weh? Betul saya ke? Tu ke kanak-kanak. Weh, kau macam video video. Tadi Subang tadi style lah. Mana Subang kau? Tak ada, tak ada. Dia kena buat kerja. Cantiknya dia. Syakila. Diorang buat donat kan? Jom nasi donat dia. Ada donat kat sini. Gigi, okey ke event tadi? Okey. Okey now. Mok cici. Mok cici punca. Alah, lipstick merah, cici. Ya, kau dengan mak, kau turun mak cici. Kau nak gana? Lina. Kau betul tadi tau. Mama. Gaduh. Maria. Gaduh. Eh, mana? Dah. Naik bila sampai ke apa? Kasi dah bimbing ni buat, kasi dah bimbing. Cik bimbing ni kasi tak rumah. Kasi dah bimbing ni. Ya, yeah, yeah, dengar aku yang kau panjat kan? Ya, yeah, dengar aku. Yelah lah. Rumah ni dah bimbing. Banyak. Dah, kat air lah. Ocho style. Rambut baru. Cici. Cici, esok macam ni juga ke? Cici. Cici. Apa yang kau dengar orang gosip orang tu? Aku senyum je. No, masih tak nak balik je masa-masa. Duduk gigi. Sabarlah kau pun. Aku ngantuk je lagi ke 12. Aku tak mandi lagi tadi kuali kena hujan. Malam satu tu kalau boleh tengok mana satu. Cik, apa cik? Apa cik? Apa cik? Ha? Tu pasal cik? Mana lah kena dekat aku. Ha? Dah pun kena dekat kau lah. Apa? Dah punya? Mana kenakan kau? Mana kena? Apa? You say Alif Bata. Mami ni. Kenapa? Ayah Alif Bata. Bismillahirrahmanirrahim. Mami, go back lah. You ask him to so much. So many things. Kau saja menyakat dia dah. Dia tak handphone. Handphone aku tu tinggal dalam kereta. Kak. Cuba ada handphone sekarang ni. Kau oh. Nak kisah tidur sini. Tidur sini. Tidur sini. Tak apa. Sira dia tak nak balik kan ni. Sebab dia tahu handphone aku dah tertinggal dalam kereta. Tu yang kagak. Good. Selalu tinggal kami adil macam tu. Okay, bye. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Please. Okay, Lia ikut. Lia ikut. 1, 2, 3. Jom buat takut. Buat. Best. Delay. Macam tempat cincin. Tempat cincin satu je ke?
apa yang terjadi ke muka umat. Gimme pai. Gimme pai. Tengok, tengok dia punya nai. Dia punya nai. Butterfly. Tunjuk. Tunjuk. Wow, flower and butterfly. Stop. Snowflake dengan butterfly. Oh, snowflake. Ya, salah. Oh, tak, tak, tak. Kena minum air syrup. Air syrup, air syrup. Itu yang first. Tengok. Tunggu. Dia tak ikut lagi, cepatlah. Tak. Dah ready, cakap ready tak. Didi makan ubat yang hijau kena. Didi makan yang kena ni. Dia tak sedap. Dia rasa kena inilah, minum air sirap, air sirap. Dia manis, dia ada apa air sirap. Air sirap bibi. Macam ni je. Okay, 1, 2, 3. Yang ni sedap, yang ni strawberry. Takut. Okay. Ni sedap. Five. Habis, bibi. Habis ke? Habis. Yeay. Dia masuk angin dia sebab